oldu gençler ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd Alhamdulillah apa khabar semua penonton-penonton yang dimuliakan. Alhamdulillah kita syukur banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala pada waktu dan saat ketika ini kita dapat bersama-sama dalam majlis ilmu itulah dalam rancangan seperti biasa My Quran Time Quran Salat dan Infaq. Alhamdulillah dan hari ini insya-Allah kita berada pada minggu ulang kaji kita yang mana dua muka surat akan dikupas uh, oleh uh, tetamu ataupun pentadabur jemputan kita daripada muka surat yang ke-59 hingga 60 ayat yang ke-71 hingga 83. Jom sama-sama kita mulakan dengan doa ringkas kita. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Allahumma amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah dan saya seperti biasa ingin menyerahkan Uh, kita mulakan tadi awal kita tadi daripada ayat yang ke-71 yang akan menjadi asas uh, juga perbincangan kita pada hari ini oleh itu sebelum itu saya memperkenalkanlah uh, yang berbahagia uh, Dr Arif Musa sebagai hos kita yang akan uh, mengajukan soalan demi soalan dan merangkumkan insya-Allah dan tak kita lupakan uh, tetamu uh, bintang jemputan kita al-fadil uh, ustaz uh, Abdullah Bukhari oh Bukhari ya. kalau orang Arab ustaz sebut Bukhari di pelik adakah kita ikut tajwid dah hmm. uh, saya ingat kalau pergi kedai Arab kan kalau kita sebut jaga tajwid ni macam tak faham uh, kita nak khol disebut khal oh dinipiskan oh, terjadi lahjah bacaan kita jadi tak apalah bercakap tak ada masalah tapi bila baca Quran kalau kha kena sebut betul-betul lah kha yeah. atas dengan tebal ha, tapi kalau bahasa percakapan insyaallah tidak ada masalah jadi saya nak persilakan perkenalkan Ustaz Abdullah Bukhari sekali lagi ya yeah. Ustaz alhamdulillah alhamdulillah saya akan mengupas uh, ayat-ayat kita pada hari ini uh, dan saya tak apa masa silakan al-fadil Dr Arif Musa untuk memulakan perbincangan kita Terima kasih Ustaz. Tar dengan murah, Mufakham ke tar dengan murah kok? Sebab Alalang dah buka tadi. Bukhari atau Bukhari. Saya pun tar. Murah kok ke murafakham faham kat situ Ustaz? Saya tir. Oh tir. Ah, selamat Ustaz. Selamat. Allah. Ustaz, Ustaz dengan nipis. Eh? Ah, kena nipis lah. Dan selamat lah. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan penonton di studio dan juga penonton di rumah. Alhamdulillah berjumpa kita sekali lagi dalam rancangan My Quran Time, Quran Solat Infaq seperti yang disebutkan oleh Ustaz Al-Fadhil Ustaz Tirmizi muraqab ya sebab baris bawah ya. Jadi di roda nipis di situ. Uh, hari ini adalah hari ulang kaji. Alhamdulillah setelah kita mengupas secara mendalam pada muka surat 59 dan juga muka surat 60 ya, daripada ayat 71 surah al Imran sehinggalah ayat 83. Ya. Dan kita boleh melihat ha, daripada ayat-ayat ini kita boleh agak uh, kalau kita mentadabur dengan lebih mendalam banyak persoalan-persoalan yang boleh timbul ya Ustaz. Ya. Uh, bila mana saya mendalami, saya cuba untuk mengkaji, saya mendapati banyak persoalan-persoalan termasuklah kalau kita lihat uh, permasalahan konspirasi konspirasi orang kafir, permasalahan rasism. Ya, racism begitu juga permasalahan ini yang panas sikit lah Ustaz. Minta maaf penunggang agama Ustaz. Penunggang. jadi insya-Allah semasa kita mengupas bersama dengan Al Fadil Ustaz, InsyaAllah insya-Allah permasalahan-permasalahan ini insya-Allah akan terungkai. Jadi saya nak bawa perhatian tuan-tuan dan puan-puan pada ayat yang ke-71 ya, di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman ayat yang dibacakan oleh Al-Fadhil Ustaz Tirmizi sebentar tadi wahai ahli kitab mengapa kamu mencampur adukkan kebenaran dan kebatilan dan kamu menyembunyikan kebenaran padahal kamu mengetahuinya. Jadi ayat ini menjurus kepada perbuatan ahli kitab. Jadi nampaknya di sini ada strategi yang tertentu yang seolah-olah ada dua perkara yang dibuat oleh orang Yahudi dalam menyebarkan kesesatan, kesesatan, Ustaz. Kalau boleh, Ustaz, tolong jelaskan ayat ini dan bagaimana kita boleh melihat Ahli Kitab pada zaman kini. Silakan, Ustaz. Okey, terima kasih kepada Dr. Arif Musa dan juga Qari kita, Tirmidhi dan sedang penonton sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu pada hari ini dan kita doakan kepada Allah... Malaikat bersama-sama kita dalam majlis ilmu pada pagi ini Dan kita dirahmati Allah Jadi berbalik pada soalan Kalau kita tengok muka surat Dua muka surat ini memang fokus dia kepada ahli kitab Ataupun secara lebih spesifik Yahudilah Ini cerita zaman Nabi Dan uh, ahli kitab ataupun Yahudi ini sebelum uh, Kedatangan Nabi kita SAW ke Madinah Mereka memang tertunggu-tunggu Nabi akhir zaman Tapi pada tanggapan mereka Nabi akhir zaman ini dalam bangsa Yahudi Hmm. itu ustaz apa doktor arif kata tu rasisme tu mereka dah uh, beranggapan rasul akhir zaman mesti kalangan yahudi tiba-tiba bila datang rasulullah dalam kalangan orang Arab didorong oleh hasad dengki mereka mereka buat pelbagai cara untuk menghalang rasulullah bahkan menutup kebenaran dibawa oleh nabi dan kalau tengok ayat 71 ni memang betul dia ada dua strategi satu dia kata al haqq kata apa mencampur adukkan kebenaran dengan kebatilan yang kedua menyembunyikan kebenaran ini kita kata cara yang betul-betul sistematik dan juga berkesan contoh kalau katalah kita nak tutup kebaikan seorang tu dia bukan setakat kita tutup cerita dia sembunyikan cerita dia kita putar belik fakta dan dalam kes ni dalam kitab Taurat para ulama Yahudi pada masa itu contohnya siapa uh, Ka'ab al ashraf uh, Huyai bin Al-Akhtab dan ramai lagi ulama-ulama mereka kalau mereka tengok kitab Taurat right, isi kandungan tengok nabi sebiji rupa kata Allah kata alladziina aatainahumul kitaaba ya'rifuunahu kama ya'rifuun abnaahum orang diberikan kitab ni dia, dia mengenali Rasulullah berdasarkan description ataupun gambaran kitab Taurat ni lebih hebat daripada mereka mengenali anak sendiri jelas tetapi kalau kita jelaskan inilah nabi akhir zaman tak kenalah sebab dia bukan bangsa kita resis ni mereka ni kemudian mereka pun buat strategi cara dia talbisuna al bil batil dia putar belik. contoh sifat nabi dan kitab Taurat sekian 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 bila dinyatakan kepada orang awam Yahudi pada masa itu tidak dalam kitab Taurat sebut sekian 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 dan kalau boleh uh, cerita nabi itu disembunyikan ambil file tu letak bawah sekali supaya orang tak kenal jadi ini strategi yang sangat kita kata apa uh, sistematik dan juga berkesan fakta hak betul diputar belik hak benar tu letak di bawah tutup supaya orang tak tahu sama sekali dan kesan mereka besarlah impak dia sehingga para Yahudi di Madinah yang percaya bulat-bulat kepada para ulama mereka membenci Rasulullah benci sungguh-sungguh ha, kecuali hadis beberapa beberapa kerat sajalah insya-Allah yang kita akan bincang nanti. Ya. Jadi uh, yang saya faham set adalah yang membuat perkara ini adalah dari kalangan para ulama ke hmm. para ulama mereka. mereka. Hmm. Jadi di manakah penghormatan kepada kitab Taurat itu sendiri di sisi ulama Yahudi Ustaz? Ha, itulah apa, uh, kalau kita baca dalam ayat lain yang mendorong mereka untuk buat benda adalah hasad dengki. Dia kata hasadan min indi anfusin, benda tu hasad dengki. Patut tuan-tuan eh. Uh, kalau baca surah Al-Falaq, Allah Ta'ala suruh kita minta perlindungan dengan Allah daripada bahaya bencana. Dan dalam banyak-banyak bencana ada tiga yang paling bahaya. Yes. Malam, wa min syarri ghasiqin qab, wa min syarri nafasati fil nuqad, sihi, akhir sekali, wa min syarri hasidin idha hasad. Minta perlindungan daripada kejahatan orang yang dengki. Jadi apa yang mendorong, kita kata ulama Yahudi ni, sepatut mereka bertanggungjawab dengan ilmu itu. Yang mendorong mereka untuk tutup, putar balik fakta kerana hasad dengki mereka kepada bangsa Arab dan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pengajaran untuk kita kita kena amanah dengan ilmu. Ha, jangan kerana kebencian kita pada satu pihak kita tutup kebenaran. Sebab itulah tuan-tuan uh, uh, kalau kita perhati baca surah al-Fatihah Allah kata al-maghdubi alaihim dimurkai Dan kalau kita kata yang dimurkai itu tak adalah spesifik disebut hari kitab Yahudi. Tapi kenapa ulama mengatakan al-maghdubi alaihim yang dimurkai itu adalah Yahudi? Sebab mereka ni menentang dalam keadaan mereka tahu. Ha, jadi selayaknya kalau kita kata orang yang tahu kebenaran hujung ayat ni dia kata wa taktumu dal haqq wa antum ta'lamun. Ta kamu menyembunyikan kebenaran sedangkan kamu tahu. Itu yang benar. Jadi orang yang tahu tapi sembunyikan kebenaran nak timbul kebencian dengan sentimen uh, berbagai strategi selayak mereka ni digelas al-maghdubi alaihim wal iyad billah. Terima kasih ustaz. Jadi apa yang kita faham tuan-tuan? berpunca daripada hasad ya, Ustaz berpunca daripada sifat hasad yang sangat mendalam mendorong para ulama-ulama Yahudi ini Padiri-padiri ataupun pendeta-pendeta mereka untuk mengubah isi Taurat agar selari dengan hawa nafsu mereka sendiri. Ya, jadi kita boleh lihat di sini bagaimana dua strategi di kalangan ahli kitab iaitu me mencampur adukkan kebenaran dan kebatilan dan juga menyembuny menyembunyikan kebenaran. Kita berpindah pula pada ayat yang ke-72. Ayat yang ke-72 ni Ustaz, semasa saya baca, saya rasa eh agak menarik ya ayat ini dan seolah-olah dia relevan dan sangat-sangat relevan pada zaman sekarang. Betul. daripada permasalahan apa kita panggil Islam dan sebagainya. Ya, jadi tuan-tuan kalau kita lihat kepada ayat 72 tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dan segolongan ahli kitab berkata kepada sesama mereka berimanlah kamu kepada apa yang diturunkan kepada orang-orang yang beriman pada awal siang dan ingkarilah pada akhirnya agar mereka kembali kepada kekafiran. Ha, jadi kalau kita lihat seolah-olah ada satu konspirasi yang disusun oleh oleh ahli kitab terhadap Nabi SAW. Apakah konspirasi itu? Kita berehat sebentar. Jangan ke mana-mana. My Quran Time, Quran Salat Infaq. واجعله لنا هجتين يا يا Hayati isi kandungan Al-Quran dalam My Quran Time Setiap hari jam 12.30 hari di TV9 dan saluran Astro 149 Quran Salat Infa فاجعله لنا هجتين يا, يا رب, العالمين رب العالمين وقال kita dalam rancangan My Quran Time, Quran Salat Infaq. Kita masih lagi dalam sesi ulang kaji daripada ayat 71 sehingga ayat yang ke-83, muka surat 59 dan muka surat 60. Tadi kita ada timbulkan satu persoalan berkait dengan ayat 72 di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dan segolongan ahli kitab berkata kepada sesama mereka berimanlah kamu kepada apa yang diturunkan kepada orang-orang yang beriman pada awal siang dan ingkarilah pada akhirnya. Menarik eh beriman pada awal siang dan ingkarilah pada akhirnya agar mereka kembali kepada kekufuran. Jadi kita melihat pada ayat ini seolah-olah ada satu strategi ataupun satu konspirasi. Konspirasi yang sangat licik di kalangan ahli Yahudi untuk memburukkan nama Islam. Apakah konspirasi itu? Saya ingin bertanya kepada Ustaz untuk Ustaz lebih perjelaskan. Apakah yang konspirasi yang terkandung dalam ayat yang ke-72? Silakan Ustaz. Okey, terima kasih eh, kepada Dr. Arif dan juga sedang penonton sekalian. Uh, rupanya kalau kita baca dalam sirah Nabi yang munafik di Madinah bukan orang Arab sahaja. Mungkin. Orang Yahudi pun ada dengan munafik Bila Nabi datang Dan cerita ni, ayat ni ni memang tuju kepada kepala-kepala Ataupun kita kata para ulama' Ahli kitab ataupun Yahudi Mereka ni agak dicik Dia fikir berbagai cara untuk memastikan Pengikut-pengikut mereka, orang Yahudi Madinah Yang memang duduk dengar atau tunggu-tunggu Bila Nabi akan datang, Nabi akhir zaman akan datang Jadi bila Nabi tu datang Dikerumuni ataupun di diimani oleh orang Arab di Madinah Mereka risau Lalu mereka, ulama-ulama ni buat strategi. Dibuat macam mana? Okey, kita declare kita masuk Islam bersama dengan uh, Muhammad. Kita pergi semayang. Semayang seperti mereka pada awal siang. Lepas di hujungnya, kita pun pakat keluar ramai-ramai. Jadi bila, bila kami keluar ramai-ramai ni mesti uh, para uh, orang awam Yahudi ni akan tertanya-tanya kenapa ya? masuk awal Islam awal siang. Lepas tu keluar di hujungnya. Jadi men mereka menimbulkan persepsi oh, agama ini tidak bagus. Sebab mereka ni ulama-ulama Sepatutnya para ulama Yahudi ni yang berilmu Yang tahu isi kandungan agama dan sebagainya Bila masuk Kalau betul agama ini dibawa oleh Muhammad Betul daripada Tuhan Sudah so pasti mereka kekekang Tapi bila mereka undur keluar Bapa ramai pada akhir siang Menimbulkan persepsi ya, ini kita kata cara hak jauh, cara hak sukut jahat lah. Dan benda ni tuan-tuan, kita kata ahli politik seluruh dunia pakai. <laughs> ahli politik seluruh dunia pakai. Contoh dulu-dulu lah. Sekarang dah kata media ni dah agak bebas. Dulu-dulu ada yang keluar. Dekat pilihan raya, oh, cawangan, satu cawangan keluar parti, masuk parti ni. Rupanya strategi itu memang strategi lama yang dah digunakan oleh kita kata uh, para ulama Yahudi yang jahat licik di Madinah dahulu. Hmm. Jadi ditunggu di hujung-hujung dekat-dekat pilihan raya. <laughs> dia tak buat awal-awal pertengahan not ke true. apa. Mungkin sebab impak dia tak apa, -apa nampak not Ustaz. Not yeah. Jadi uh, pendek kata orang Yahudi masuk ke dalam Islam pada siang kemudian dia keluar pada waktu malam untuk menimbulkan persepsi. <coughs> Jadi ini satu strategi yang sangat licik Ustaz. Tapi kalau kita lihat pada zaman sekarang Ustaz, uh, boleh kita kaitkan ke tidak dengan strategi-strategi uh, yang memburukkan Islam kerana mereka ingin menimbulkan persepsi pada zaman itu pada zaman sekarang mereka masih lagi menimbulkan persepsi bukan begitu ustaz yalah sebab apa uh, dalam ayat lain surah al-baqarah Allah kata walan tarda an yahud sampai habis ayat tu yeah. yahudi nasl tidak akan redha dengan kamu sehingga kamu ikut jejak langkah mereka jadi strategi itu akan sentiasa berlaku sebab apa kita kata generasi beralih mereka mewarisi kebencian yang sama daripada tok nenek mereka kepada Islam dan sekarang ni uh, penting kepada umat Islam untuk memahami strategi ini dan counter balik, counter balik. Sebab itu sekarang ini ditakdirkan Tuhan uh, kita kata golongan Yahudi dan sebagainya mereka menguasai media. Jadi mereka gunakan persepsi kata uh, media atau menimbulkan untuk menimbulkan sentimen-sentimen Islamophobia, tunjuk Islamnya buruk dan sebagainya. Jadi uh, bahkan ada kita kata uh, para orientalis, pengkaji-pengkaji Barat, pengkaji-pengkaji yang eh, kaji berkaitan dengan apa agama timur, Islam dan sebagainya, mereka cuba timbulkan keraguan-keraguan untuk memastikan orang tidak mendekati Islam. Jadi benar ni berterusan. Kita kata mereka ni, ayat ni walaupun tu zaman Nabi cerita orang dulu, kita sebagai umat Islam kena peka kepada perkara ini. Perkara ini akan sentiasa berlaku sampai kiamat selagi kita kata ad, kita kata apa uh, dunia tak kiamat ni Kebencian dan juga strategi yang begini akan sentiasa ada. Jadi umat Islam perlu kena sentiasa memahami isu ini dan bersedia dengan ilmu untuk menangkis segala kata-kata uh, strategi licik mereka ini. Jadi begitulah tuan-tuan kita boleh dengar bagaimana strategi licik yang dilaksanakan oleh ulama Yahudi pada zaman dahulu masih berterusan ya Ustaz masih berterusan sehingga ke hari kiamat ha, pada masa sekarang kita boleh lihat bagaimana Islamofobia dicanang-canang ha, di seluruh dunia sehingga menyebabkan umat Islam di seluruh dunia terkesan bahkan ada yang dipukul hanya sekadar kerana itu ya Ustaz ha, jadi dia boleh menimbulkan persepsi sampai ke tahap orang menghukum Islam ...sebelum mengenali Islam. Lekal. Betul ya Ustaz. Ha, jadi itu perkara yang sangat bahaya dan masih dibuat. Jadi kita sebagai umat Islam, sebagaimana yang disebutkan oleh Al-Fardul Ustaz... ...kita perlulah memperjuangkan Islam di media... ...dan kita perlu juga untuk membetulkan kembali persepsi masyarakat... ...terhadap Islam yang sebenar. Ya, jadi itulah ringkasan ataupun kupasan ha, pada ayat 72... ...iaitu konspirasi ataupun strategi licik daripada ahli kitab. Kita pergi pula pada... Ayat yang ke-75. Ya, eh, ayat yang ke-75. Uh, di mana ayat ini agak menarik dia agak panjang sedikit dia ustaz. Dia berkait dengan uh, ahli kitab adalah dinarnya di situ, ada yang bayar, ada yang tak bayar. Uh, mungkin saya nak minta dulu sebelum kita pergi lebih jauh nak minta daripada Al-Fadil Ustaz Tirmizi untuk membaca terlebih dahulu uh, ayat yang ke-75. Silakan ustaz. Auzubillahi min rajim. ومن اهل الكتاب من ان تامنه بكر antara ahli kitab adi jika engkau meminjamkan kepadanya harta yang banyak nescaya dia mengembalikan kepadamu tetapi ada pula di antara mereka yang jika engkau meminjamkan kepadanya satu dinar dia tidak mengembalikan kepadamu kecuali jika engkau selalu menagihnya. Yang demikian itu disebabkan mereka berkata tiada dosa bagi kami terhadap orang-orang buta huruf. Mereka mengatakan hal yang dusta terhadap Allah padahal mereka mengetahuinya. Ayat ini seolah-olah menggambarkan kepada kita sifat orang Yahudi, mengenalkan kita kepada orang Yahudi. Mungkin Ustaz boleh jelaskan dengan lebih lanjut Ustaz. Okey, ayat ni ni sepatutnya kita sebagai umat Islam kena bangga ni. Sebab apa? Islam Al-Quran tidak rasis. Islam Al-Quran tidak menilai sesuatu baik buruk berdasarkan bangsa. Kita tak boleh kata orang Terengganu semua dah orang cetong Tak boleh. Ah sudah, <laughs> saya tak faham yang tu Ustaz. <laughs> Maksudnya kita kena tengok keadaan. Tak boleh kita kata orang Kelantan semuanya alim ulama belaka ada juga hantu raya. Contohlah. Kita kena apa? Adil. Dan dalam ayat ni Allah Taala bagi tahu penilaian itu berdasarkan tingkah laku bukan kerana bangsa. Allah kata ada dalam kalangan ahli kitab ni Amanah. Kalau diberikan jumlah, kintar, jumlah yang banyak duit. Mereka akan pulangkan tanpa soal. Ada pula yang ahli kitab ataupun Yahudi yang tidak amanah. Dibagi satu dina pun, ditak kembalikan kembali kepada hak berhak. Maksudnya, ayat ini mengatakan kepada kita keadilan itu perlu dilihat kepada individu. Jangan disandarkan kepada bangsa dan sebagainya. Tidak ada resi. Kemudian, yang, apa, yang menindas tadi itu. Pinjam satu dina tak nak return balik itu. Uh, bila orang tanya kenapa mu buat macam ni dalam konteks ayat ni dia kata apa laisa alaina fil ummiyyin sabil sebenarnya kita ni ahli kitab orang yang terpelajar ummi jin ni plural kepada ummi bangsa yang buta huruf ummi jin ni refer kepada orang Arab sebab zaman ni zaman nabi ketika zaman ayat ni turun uh, bangsa Arab majoritinya butuh huruf. Berapa kerak saja yang boleh membaca, boleh menulis. Pen, apa mana kena ahli kitab, orang yang dibelikan kitab. Penat kata gini lah. Kalau kita nak kata, kita bangsa yang terpelajar. Orang Arab ni bangsa yang mundur, buta huruf. Jadi kalau kita tipu-tipu sikit, -tipu, kita tindas mereka, tak apa, tak menjadi dosa. Sebab dalam kitab Taurat kata tak apa kalau kita menindas ahli kitab. Sebab itu Allah kata, wa yaquluna 'ala Allahi dan mereka telah mengatakan atas nah nama Allah suatu pendosaan boleh menindas golongan yang apa kita kata buta huruf yang mundur dan sebagainya. Jadi ini satu pendustaan. Pastu bila bila tengok ayat ni ni, Uh, kita boleh apply juga kepada kehidupan kita sana. Kadang-kadang kita contoh di Malaysia, kita orang Melayu, kita dominan. Lepas tu ada pendatang asing ataupun ada bangsa-bangsa lain yang kita tidak dominan seperti orang Melayu. Lepas tu kita rasa kita ketuan, kita ada ketuanan, kita pun tindas. Contoh masa muda-muda tu, ada kawan-kawan yang nakal ni pergi masuk supermarket Cina, curi barang. Maksudnya kita pun tegur lah. Tak apa, curi barang Cina, dia orang kafe. Jadi ini satu tindakan yang tak betul. Bahkan saya teringat satu kisah ha? uh, berlaku selepas zaman Nabi pada zaman Islam kuat. Islam kuat pada masa itu uh, Abdullah bin Abbas ni sepupu Nabi dia jadi kita kata guru profesor tafsir di di, di Mekah lah. Kemudian dalam satu peristiwa uh, tentera umat Islam balik daripada perang, mereka lalu ikut kampung orang bukan Islam ni, ada ayam ada kambing dia ambil. Bahasa kasar rembat. lah. Mm -hmm. Pastu bila balik balik ke Mekah ada tentera-tentera yang rasa muskil bila dia tanya eh boleh ke ambil apa uh, uh harta orang bukan Islam Harta penduduk tempatan ni Lepas tu tentera Muslim kata apa ah, Tak apa dia ni bukan Islam Kita Islam Kita kuat kita boleh ambil Jadi bila balik semula ke Mekah Report kepada Abdullah bin Abbas Abdullah bin Abbas kata apa Sebenarnya kalau begini Tindakan kamu tak dibeza Kamu dengan Ahli kitab dahulu sebab ahli kitab dahulu bila ditindas dia tipu umat Islam, orang Arab dia kata laisa alaina fil ummi nasibin, tidak menjadi dosa kepada kami kalau kami tindas, kami tipu orang yang buta huruf. Jadi, Jadi sekarang pendek. nampaknya dah terbalik. Ya betul. Jadi pendek kata seolah-olah mereka buat kepada kita tidak bermaksud kita boleh Membuat perbuatan yang sama balik mereka. kepada mereka Ya tuan-tuan kita ambil pengajaran daripada situ Kita berehat sebentar Kita kembali sebentar lagi My Quran Time Quran Sadat <tik> Yang biasa tadi kita ada sebut sikit yang setengah-setengah orang berpendapat kata malam tu berlaku pada satu masa sahaja. Hmm. Ha, ini tak tepatlah sebab tak tepat berdasarkan hadis dan juga tak tepat berdasarkan ayat Al-Quran sendiri. Uh, yang kedua antara yang biasa orang kata petandanya itu adalah pokok sujud. Pokok, okay. ha, pokok sujud. Macam-macam lah. Uh, ubah masjid Terbalik. Jatuh, ha, terbalik kan? Terbalik ke atas tanah. Ha, itu semua petanda-petanda yang tidak ada di dalam di dalam nas. Uh, mungkin mungkin pengalaman lah saya kata. Itulah kata pengalaman sengah-sengah orang tu. Dia cerita pengalaman dia. Tapi kita tak tahu sebenarnya pengalaman dia tu berdasarkan pokok betul-betul tumbang ke apa kan? Ha, ha. ribut ke apa kan? Ada orang dia kata saya letak sangkut, sangkut kain tuala di dahan. Esok pagi tengok dia atas mungkin oh. malam tu ribut. Kita tak tahu kan? <laughs> dia ingat dahan yang sama. Yang dia dah sangkut tu tengok-tengok ada kat atas. Itu pun antara kepercayaan yang Masyarakat ingat uh, itu adalah tanda Al-Qadar, tapi sebenarnya tidak. Dia, dia bukan tanda Al-Qadar. Mungkin itu pengalaman masing-masing yang berbeza daripada satu kan dan orang yang lain. Alhamdulillah, kembali kita dalam rancangan My Quran Time, Quran Salat Infaq. Sebenarnya tadi kita sedang berbicara ya pada ayat yang ke-75. Ha, ayat yang menceritakan tentang bagaimana oh, golongan Yahudi ini terbahagi kepada dua. Ada golongan Yahudi yang mereka amanah dalam dalam uh, membayar kembali hutang yang diambil. Ada golongan Yahudi yang mereka sangat-sangat tidak amanah dan mereka justifikasikan amalan mereka itu jika kalau mereka tidak memulangkan hutang mereka justifikasikan kerana mengatakan bangsa Arab pada ketika itu ya Ustaz mereka ini tak faham dan tak reti mengira tak reti membaca dan sebagainya jadi itu boleh mendorong mereka untuk tidak membayar kembali hutang yang telah diambil. Sebentar tadi semasa kita sedang berehat Ustaz, Ustaz ada ceritakan kepada saya satu kisah yang agak menarik yang saya rasa kita patut kongsikan bersama dengan penonton-penonton kita di luar sana iaitu tentang apa tadi Ustaz, kisah kayu dihantar dengan duit Ustaz. Yeah. Ha, ya, jadi menarik ya, saya harap kalau Ustaz boleh berkongsikan kisah tersebut, silakan Ustaz. Okey, uh, cerita uh. ni, uh, Allah tak apa, Nabi sampaikan cerita ni dalam sebuah hadis, hadis Masnah Ahmad. Uh, dikaitkan dengan ayat ni cerita dua orang lelaki dan lelaki ni lelaki Bani Israel lah bukan yeah. zaman ni uh, si Fulan ni seorang ni dia perlukan duit dia, dia pinjam satu jumlah dina yang banyak lah dengan kawan dia Lepas tu masa kawan tu nak bagi pinjam Kawan tu kata apa? Uh, siapa jadi saksi? Tak ada orang Dia kata wakafa billahi syahidah Cukup Allah sebagai saksi Okey kawan tu setuju Sekarang ni siapa nak akan jadi penjamin Kau jadi apa-apa pada kamu nanti Masa kamu pergi untuk urusan kamu dengan duit ni Dia kata wakafa billahi wakilah Cukup Allah sebagai Kita kata apa? Penjamin Lepas tu dia pun janji Okey duit ni Aku ada urusan di luar negara, kena pergi seberang laut, naik kapal. Selepas tarikh tertentu, aku akan pulang kembali. Jadi ringkas cerita kawan tu pun pergi. Pergi, patah habis urusan, dia balik ke pelabuhan, nak balik ke tempat dia. Nak tunggu kapal, kapal akan berlayar untuk next trip tu sebulan kemudian. Hmm. Lepas tu dia kata, ya Allah apa nak buat ni? Aku dah janji. Dan dia seorang lelaki yang mana? Lepas tu dia pun duduk fikir-fikir, dia pun jumpa kayu sebatang. Dia pun ambil kayu tu, dia korek dalam tu. Dia masukkan duit tu dalam tu. Lepas tu dia tulis surat sikit. Lepas tu dia kata, Ya Allah sebelum kami, sebelum aku berangkat. Dia tanya. Siapa akan jadi saksi? Aku angkat mu sebagai saksi. Dia tanya siapa akan jadi penjamin? Aku angkat mu sebagai penjamin. Aku dah habis ikhtiar. Ya Allah bantu. Dia pun bismillah campak kayu tu. Sebulan lepas tu dia dapat kapal. Dia balik semula ke negeri dia. Sampai di negeri dia. Perkara pertama di pergi je kawan dia tu. Bila pergi ke rumah kawan dia, kawan dia kata, "Ah, oh, hari tu aku berjalan tepi pantai tunggu kapal kamu sampai. Patut aku nampak kayu hanyut." Aku ambil kayu tu dalam tu ada duit. Jadi ini cerita-cerita yang ajaib yang Allah Taala nak ceritakan kerana amanahnya si fulan itu yang kita kata dalam kan ahli kita Allah Taala memberi kita kata keselamatan Allah Taala bantu dia untuk kita kata menunaikan amanah dia. Jadi ayat ni sebenarnya kalau kita nak kaitkan dengan isu semasa kita tak boleh resis. bukan semua Yahudi ahli kitab tu teruk yang menipu buat konspirasi menyembunyikan kebenaran ada juga dalam kalangan ahli kitab tu yang amanah seperti dalam sejarah Islam kita boleh tengok nama-nama seperti uh, Abdullah bin Salam Salman al farisi dan sebagainya jadi pengajaran pada kita jangan resis. kita tengok kepada tingkah laku dia bukan kepada bangsa dia ataupun agama anutan dia subhanallah Ha, boleh lihat wasatiyatul Islam tu Ustaz, Betul. boleh lihat betapa Islam ni berada di tengah, tidak terlampau ke kanan dan tidak pula terlampau ke kiri. Ya. Bila kita nak menilai seseorang, kita perlu menilai daripada budi dia, daripada akhlak dia dan bukan daripada mana dia datang ataupun daripada bangsa mana yang dia hadir. Menarik kisah Ustaz tu saya nampak yang saya pun, yang saya boleh belajar juga adalah bila kita amanah, Ya Ustaz, bila kita amanah, Allah Subhanahu Wa akan mempermudahkan urusan kita. Tapi satu benda saya nak nasihat. Ya yeah, ya, yeah, sila so. Jangan masukkan duit dalam kayu. Ah. <laughs> itu pengajaran penting juga tuan-tuan. <laughs> Jangan masukkan duit dalam kayu atau duit dalam botol yeah, kemudian kita... campak ke laut. Jangan ya so. Ustaz. Uh, sekarang ni online. <laughs> Sekarang ni kita semua online sahaja. Ya, Itu pengajaran yang penting jugalah Ya, tuan-tuan, kalaulah kita tak boleh nak hantar duit, aa, jangan juga kita buat letakkan ke air, apa air dalam apa duit dalam botol, campak ke laut. Jawabnya memang tak sampai lah Memang tak sampai tak sampai. sampai kat nelayan. Nelayan pergi nak memancing ikan, dapat mancing duit. Alhamdulillah. Jadi kita pergi pula tuan-tuan pada ayat yang ke Uh, ayat yang ke-79 ya menarik ya, ayat ini uh, di mana di dalam ayat ini disebutkan tentang kalimah rabbaniyin ya kalau saya bacakan terlebih dahulu terjemahan diusat ustaz tidak mungkin bagi seseorang yang telah diberi kitab oleh Allah serta hikmah dan kenabian kemudian dia berkata kepada manusia jadilah kamu penyembahku bukan penyembah Allah tetapi dia berkata jadilah kamu pengabdi-pengabdi Allah kerana kamu mengajarkan kitab dan kerana kamu mempelajarinya. Jadi di dalam ayat ini pengabdi-pengabdi tersebut adalah terjemahan kepada rabbaniyin ya ustaz. Hmm. Jadi sebenarnya ustaz rabbaniyin apa yang dimaksudkan dengan rabbaniyin? Kita dulu ada kumpulan nasyid Rabbani. Rabbani. Ah, saya tak tahulah apa takrifan untuk yang Rabbani yang tu. Tapi lagu tak nasiak-nasiak dia dulu sedaplah. Hmm. Kan? Tapi untuk kalimah Rabbani ni Ustaz, apa yang dimaksudkan? Kalau Ustaz boleh jelaskan Ustaz. Okey, dalam masa yang singkat kita boleh kata Rabbani ni dia berasal kata Rabb. Rabb tu tuan rumah, tuan-tuan pemilik sesuatu. Tapi dalam konteks hmm. ayat ni Rabbani, orang yang bertuankan Allah sebagai Tuhan dia orang yang bertu bertuan dan bertuhankan Allah bertuankan dan bertuhankan ha, maksud okay. bila Allah kata buat A dia buat A yeah. buat B buat B dan tak tahu sekali siapa yang uh, perlu mempunyai sifat rabbani di hujung ayat ini Allah kata bima kuntum tuallimun alkitaba wa bima kuntum tadrusun orang yang belajar dan mengajar pendek kata orang yang sepatut menjadi rabbani semua nak dibuat atau mesti berdasarkan apa yang Tuhan dan juga Tuhan dia suruh adalah orang yang paling berilmu. Lagi banyak kita belajar, kita tahu halal haram, dosa pahala, sepatut kita kena buat segala-galanya kerana Allah. Dan kalau kita perjuangkan apa yang kita pelajari, apa yang kita amalkan, kita digelar sebagai rabbani. Pada kata ulama rabbani, apa yang kita belajar dan kita amal? Aman. Oh ya. Yeah. Sepatut ayat ni sebenarnya dia masih lagi kita Allah Taala teguh ahli kitab yang berilmu tu. Sebab mm -hmm. mereka ni ada ilmu mereka mengajar tetapi mereka tidak bersifat rabbani. Mereka Allah kata dalam kitab Taurat, inilah rasulnya, ini sifat-sifatnya tapi kerana hasad dengki mereka mereka tolak ke tepi. Patut Allah tu ayat ni Allah Taala bagi amaran, kamu yang berilmu, kamu baca kitab Taurat, kamu baca kitab Injil dalam tu ada semua sifat Muhammad Sepatutnya kamu bimbing. Orang awam Yahudi di Madinah pada masa itu untuk beriman. Tetapi sebaliknya kamu tidak menjadi sebegitu. Jadi ini antara contoh kita fenomena penunggang agama. Penunggang, penunggang agama. Dah berlaku dah dulu masa mereka uh, sorok benda-benda tertentu. Kerana ini akan merugikan mereka. Dan sepatutnya kalau kita ini, lagi banyak ilmu kita, kita semakin telus. Dan kita semakin takutkan kepada Allah. Dan kita akan menyatakan kebenaran. Walaupun kebenaran itu mungkin tidak berada pada pihak yang kita suka dan juga sokong. Jadi pendek kata Rabbani ini adalah di mana kita perlu telus dalam ilmu yang kita dapat. Dan juga kita beramal dengan ilmu tersebut ya, Dan kita didik orang lain Dan ha. kita perlu mendidik juga orang lain Tadi Ustaz menyebut tentang penunggang agama Penunggang agama <laughs> kan? Istilah yang agak sensitif lah. ha. Sebab biasanya penunggang agama ni Dituju kepada para asatizah Ramai ha. sekali Ustaz ha. Sebenarnya Ustaz Bagaimana kita nak memahami ataupun nak mengenali penunggang-penunggang agama ni Ustaz? Kalau, kalau kalau orang kalau biasa saya dengar free rider lah. Mm. Free rider tapi penunggang agama ni macam mana Ustaz? Macam so, ni kita nak mengenali dan untuk kita menjauhi penunggang-penunggang agama dia, ni. Dia dia sebenarnya istilah penunggang agama kita perlu juga berhati-hati. Sebab kadang-kadang yeah. seorang ulama, seorang pakar ataupun uh, ilmuwan menyatakan kebenaran, tetapi mm. kebenaran yang dinyatakan itu tidak kena dengan selera orang-orang memang duk buat benda haram. Oh. Lepas tu dia akan post ni kata ini penunggang agama. Dia permaikan persepsi dan sebagainya. Banyaklah kita jumpa dengan kawan kita. Contoh mereka kata peniagaan ini pelaburan ini tidak halal. Hmm. So yang buat pelaburan tidak halal tu kata demo ni. Sebab dilantik oleh bank, bank bayar. Ha, Lepas tu produk-produk yang bank bawa mereka berkata halal. Sedangkan tak halal. Lepas tu ini penunggang agama. Jadi kita kena ada satu definisi lah. Definisi yang kalau boleh saya katakan penunggang agama tu orang yang terang-terang. Menyalahguna agama untuk kepentingan peribadi Dan untuk menentukan dia ni Salah guna agama ataupun tidak Bukan orang awam yang perlu tafsir Dan juga melihat kena ada hmm. pakar dia Sebab tu seperti bidang Professionalism yang lain contoh kata-kata Doktor ke lawyer engineer dia ada Badan tertentu kan, yang Betul. mengawal Jadi sepatutnya orang agama pun kena ada juga benda tu Supaya benda ni tidak terbabas dan Tak terpesong ke lain dan orang pun tak boleh nak kata oh, kita ni penumbang agama. Macam ada tak kita kata penunggang perubatan, penumbang, penunggang ekonomi. Tak ada lah. Sebab apa mereka dari standard tersentuh. Jadi ya, yeah, sepatut betul. kita pun ada standard tu. Jadi sehingga sampai ke tahap masalah bila kita cuba mengingkar mungkar Contoh kita mm. katakan kepada masyarakat, uh, janganlah kita pergi kepada konsep-konsep tertentu mm. kerana tempat berkumpulnya maksiat. Maka dituduh Ustaz, oh ini daripada parti-parti tertentu. Ini daripada <laughs> bagaimana Ustaz dengan keadaan <laughs> macam tu? Adakah patut kita menilai seseorang itu berdasarkan kepada parti dia ataupun kita patut menilai dia berdasarkan kepada apa? Sahib? Itulah uh, sebab sentimen ni dah jadi satu perkara yang normal sekarang ni. Betul kita ayat-ayat macam ni kita belajar masuk kita tolak ke tepi rasisme. Sentimen kita tengok kepada fakta yang dinyatakan. Dan apa uh, itulah sebab apa sekarang ni orang terlalu suka berpolitik semua benda nak dikait dengan politik jadi kadang-kadang kita sebagai orang awam jangan terlalu terpengaruh dengan isu politik siapa saja yang menyatakan benda itu benar dengan hujah fakta dan sebagainya kalau benar kita terima dan sebenarnya kita bersedia untuk menerima kebenaran itu adalah satu rahmat Allah tanda Allah taala buka hati kita untuk kebaikan ya alhamdulillah jadi jelas ya tuan-tuan di mana kebenaran itu perlu didengar tak kisahlah daripada parti mana pun tak kisahlah walaupun daripada isteri kita sendiri. Kadang-kadang ya, <laughs> ustaz, para, para suami ni kadang-kadang kalau isteri bercakap, oh dia tak nak terima. Ha, sebab ya. su suami maksum sebenarnya. So... <laughs> Tapi bila orang lain cakap oh ustaz cakap boleh lagi terima bila isteri cakap oh dia tak boleh terima ah oh, itu pun kena kita kena terima kebenaran tak kisah daripada mana sumber dia. Jadi tuan-tuan uh, ambillah pengajaran daripada ayat yang kita bacakan sebentar tadi hendaklah kita menjadi daripada golongan rabbaniin eh, daripada golongan yang ikhlas yang ber, yang telus di dalam ilmu yang dipelajari yang sentiasa beramal dengan ilmu tersebut dan menyampaikan ilmu tersebut kepada orang lain dan janganlah kita jadi seperti penunggang -penung menunggang agama yang mana kita belajar ilmu tersebut kemudian kita tidak beramal dengan ilmu tersebut bahkan kita cuba mengambil manfaat-manfaat duniawi dengan menggunakan ilmu tersebut. Kita berehat sebentar, kita berehat sebentar kembali sebentar lagi My Quran Time, Quran Salat Insan. <Ses> Walau sukunatilah watahu. Atau pun sudut yang sedikit berbeza. Ya. Saya nak cerita tentang bagaimana Sayyidina Abu Hurairah ni dikritik oleh Orientalis. Usai-usainya so, tahu tak Orientalis apa? Orientalis ni macam orang barat ke mana? Ah ni? betul Haa, betul lah. Orientalis ni betul. adalah pengkaji daripada barat ambil daripada per perkataan oriental. Yeah. Maknanya orang yang mengkaji tentang orient iaitu timur yang berasal daripada barat maknanya orang barat yang mengkaji tentang Islam. Ah yang ni salah satu subjek yang saya mengajar di USIM. kan. Oh. Ya, maknanya bagaimana Orientalis mengkritik ataupun mengkaji tentang al-Quran dan hadis salah sebuah kritikan yang dikenakan ke atas Abu Hurairah adalah uh, salah salah sebuah kritikan yang dikenakan oleh orientalis ke atas hadis adalah mereka mengkritik Abu Hurairah seorang tokoh mereka yang terkenal namanya Ignaz Godziher uh, hmm. Ignaz Godziher ni orang Hungary hmm. orang Hungary bukan orang lapar orang hmm. Hungary maknanya berasal daripada Hungary dia berasal daripada tim ah, barat tapi dia belajar di Azhar. Masya-Allah Masya maknanya. Allah. Maknanya dia Waj'alhu lana hujjatain Alhamdulillah, kembali kita dalam rancangan My Quran Time, Quran Salat Infaq. Kalau sebentar tadi kita berbicara tentang penunggang agama, bagaimana kepentingannya, pentingnya kita untuk menjadi daripada golongan Rabbani. Sekarang kita berpindah pula pada ayat yang ke-80. ya, Ayat yang ke-80, ayat yang agak menarik kerana ia berkait dengan melampaui batas dalam memuliakan seseorang. Tetapi sebelum kita pergi dengan lebih jauh, kita nak minta terlebih dahulu Al-Fadhil Ustaz Ustaz Termizi Untuk membaca ayat-ayat ini Silakan Ustaz Alhamdulillah Wa la ya'murakum an tatakhir tidak mungkin pula baginya menyuruh kamu menjadikan para malaikat dan para nabi sebagai Tuhan. Adakah patut dia menyuruhmu menjadi kafir setelah kamu menjadi Muslim? Ayat ni tuan-tuan menyebut tentang bagaimana para-para nabi tidak memerintahkan kepada umat Islam ataupun kepada kaum-kaum mereka agar mereka menjadikan malaikat dan para nabi sebagai Tuhan. Seolah-olah mereka memuliakan kedua golongan ini sehingga diangkatnya menjadi Tuhan. Ustaz, soalan saya Ustaz tentang memuliakan sehingga melampaui batas. Kita dianjurkan untuk memuliakan para nabi. Itu tidak menjadi masalah. Tetapi memuliakan seseorang sehingga ke tahap kita meninggikan dia lebih daripada makam dia. Jadi itu telah berlaku pada kaum-kaum yang sebelum ini. Jadi soalannya di sini adakah adakah fenomena ini masih berlaku? Dan jikalau dia masih berlaku Ustaz, bagaimana untuk kita mengenali, bagaimana untuk kita mengubati dan menghalangnya daripada tersebar Ustaz? Silakan. Okay, uh, sebelum tu kita masuk lebih lanjut ayat ni memang refer kepada ahli kitab lah sebab yeah. ahli kitab bahkan orang uh, musyrikin Quraisy ni mereka mengangkat para malaikat sebagai anak Tuhan. Kata nama dia Allata Al Uzza tu nama nama feminin Allata asal pada Allah dia kata oh. Al Uzza asal pada Al Aziz Manat asal pada Manan dia kata uh, versi perempuannya anak-anak uh, perempuan Allah ni adalah para malaikat ataupun yang mengangkat nabi sebagai tuhan macam Yahudi mengangkat uh, Uzair sebagai uh, kata anak tuhan atau Isa sebagai anak tuhan. Manakala kita umat Islam tidak diajar untuk mengangkat Rasulullah sehingga tahap kepada tahap tuhan. Yeah. ataupun bila ada pihak yang berkata qul huwallahu ahad dia adalah Muhammad itu adalah Tuhan Allah itu satu satu tafsiran yang sangat menyimpang yang perlu kita awasi dan bila kita uh, refer kepada zaman kita adakah benar ni ekstremisme puja sehingga mengangkat seorang terlebih perkedukannya akan sentiasa berlaku sebab tu kita kena ada ilmu kita kena belajar dan bila kita belajar saya suka guna satu terma ni hormat kritis hormat kita hormat kritis. seorang tokoh hormat kritis kita hormat seorang tokoh tapi kita perlu kritis dengan adab sebab kadang-kadang orang tu dia kritis. Dia kritik-kritik tapi tidak beradab. Lalu contoh dia boleh panggil tokoh-tokoh yang hebat tu sebut dengan nama. itu nama sekian je. Tidak ada lagi panggilan-panggilan. Contoh dia kata tuan guru sekian. Tapi dia tak suka, dia panggil nama. Itu biada. Jadi kita kena hormat dalam lingkungan penghormatan itu. Tapi kita kena kritis. Contoh saya ambil contoh bagaimana salafus salih. Mereka ni sangat kritis. Contoh ha? Bila Abdullah ibn Mas'ud Abdullah bin Mas'ud dia kata Nabi melaknat orang yang cukur kening pakai tattoo dan sebagainya. Sebab benda tu disebut oleh Al-Quran. Tiba-tiba datang seorang perempuan. Perempuan ni. Nama dia Ummu Ya'qub. Dia jumpa dengan Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud kita kata ulama ni. Ulama. tu kita sahabat Nabi yang dijamin syurga. Dia kata aku dengar mu cakap sekian-sekian. Betul ke tidak? Waktu kata yang Abdullah bin Mas'ud betul. Waktu dia kata aku baca Quran daripada kulit ke kulit. Aku tak jumpa larangan yang mu sebut. Lepas tu katanya Abdullah bin Mas'ud. Kenapa aku tak boleh mengharamkan benda Nabi haram? Nabi sebut dan benda tu ada dalam Al-Quran dia pun baca. Wa ma rasul wa anhu fantahu. Apa hak dibawa oleh Nabi mu terima, apa hak dilarang oleh Nabi mu tinggalkan. Nah, aku ingat Nabi sebut, uh, Nabi sebut uh, Allah Taala melaknat golongan yang kata pencukur kening yang pakai tatu dan sebagainya. Pastu Umu aku ni kritis dia over. Dia kata, iya ke? Kok, kok isteri pun buat juga benda ni? Allah. Cukup kening. Lepas tu katanya Abdul Masyuk, mau pergi tengok sendiri. Dia pun pergi tengok isteri Abdul Masyuk Zainab. Dia pusing balik. Ah, tak ada. Tak ada seperti hak aku duduk ingat. Lepas tu katanya Abdul Masyuk, kalau dia melakukan perkara itu, aku tidak akan bersamanya daripada awal lagi. Nak cerita, ini kritis tahap ekstrim ni. Hmm. Tetapi benda tu berlaku Dan kalau kita tengok dalam kalangan salafah salih Benda ni berlaku Kita hormat para ulama tokoh-tokoh tapi kita kena kritis dan kalau perlu kita tegur kita perlu menjaga adab-adabnya cuma jadi masalah sekarang ni bila orang terlalu kritis sehingga hilang adabnya jadi bila hilang adab keindahan kita kata perbincangan ilmiah ke teguran itu tak nampak cantik sudahnya orang tak boleh menerima teguran itu wallahi taala jadi pendek kata ustaz kita hendaklah menghormati satu-satu ulama hmm. Tetapi dalam masa yang sama kita perlu kritis juga terhadap pendapat-pendapat ulama tersebut. Cuma kadang-kadang usah orang kadang-kadang dia agak sensitif dalam masalah ini. Di mana kalau kita berlaku kritis bermaksud kita telah mencalar ataupun kita telah menjatuhkan kredibiliti dia. Adakah dia bermaksud begitu Ustaz? Adakah bila mana contoh kalau Ustaz Tirmizi tidak bersetuju dengan saya atas satu-satu masalah, bermaksud Ustaz Tirmizi sedang menyerang saya sehingga saya perlu jatuh. Kan? Adakah dia bermaksud begitu Ustaz? Dan uh, sebenarnya bukan begitu. Sepatutnya kita bagi orang berilmu, benda ni kritik tegur menegur perkara biasa. Cuma masalah bila kita kata ada fanatism kepada tokoh-tokoh tertentu. Sebab tu saya katakan semua ni kembali kepada ilmu dan yang paling penting adab. Jadi kalau sekiranya cara yang kita tegur tu beradab, walaupun orang nak kritik, orang nak apa nak jatuhkan kita, kita tetap menjaga adab, sudahnya yang kita kata yang bijak akan menilai teguran kita terhadap adalah betul bila kita jaga adab tu penting adab ya yeah. jadi penting tuan-tuan di sini ya eh, kalau kita hendak menegur ilmuan ha, bermaksud di sini kita jika hendak menegur ilmuan kita hendaklah menegur dengan adab ya ustaz dan juga dengan penuh hormat tapi dalam masa yang sama kita tidaklah boleh mengagung-agungkan sangat sehingga tidak ada sebarang keteguran maka Islam adalah agama wasatiyah ha, iaitu di mana kita la ifrat wala kita tidaklah hormat sampai ke tahap mengagungkan dan kita tidaklah kritis sehingga ke tahap menjatuhkan ya di sini mungkin ia berkait juga dengan ayat yang ke-81 tadi ustaz di mana Allah Subhanahu wa taala menyebut ya dan ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian daripada para nabi manakala aku memberikan kitab dan hikmah kepadamu lalu datang kepada kamu seorang rasul yang membenarkan apa yang ada pada kamu nescaya kamu akan sesungguhnya beriman kepadanya dan menolongnya Ya, kalau kita dilihat di sini, para para ambia yang pada zaman dahulu diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk beriman kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga membantu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita ni dalam keadaan di mana, ya kadang-kadang orang yang mengkritis ini mereka mengatakan bahawa mereka memperjuangkan Rasulullah Wasallam. Kan? Jadi di mana balance nya di situ, Ustaz? kan? Boleh Ustaz jelaskan? Dia Ayat ini sebenarnya pun uh, Allah Taala ambil perjanjian dengan para Nabi. Katakanlah Nabi ni bawa satu syariat. Nabi lain bawa syariat lain. Mereka bertembung pada satu zaman. Seperti yeah. Musa dan juga Harun, Ibrahim dan juga Nabi Taala. Jadi mereka tak perlu bergaduh. Mereka kena saling sokong, menyokong antara satu zaman sebab semuanya membawa satu kalimah yang sama iaitu tauhid. Dan sama juga zaman kita ni uh, neraca keseimbangan dia. Kalau kita nak kata dia berkait rapat dengan nilai kebenaran. Katakanlah Uh, tokoh yang kita nak kritik itu dia ada kesilapan. Kita tegur dengan beradab dan kita yang dikritik ataupun ditegur secara beradab pun kita kena ingat dia nak kebaikan, kita pun nak kebaikan. Kita hmm. berkongsi Tuhan yang satu, nabi yang satu, kitab al-Quran dan juga sunnah yang satu. Kenapa kita perlu kata tersinggung dan sebagainya? Sebab tu saya kata ini balik kepada adab. Yang berlaku sekarang ni yang pertama sekali kerana kekurangan adab. Lepas tu lepas tu katalah dah ditegur syak beradab tetapi ada pihak yang fanatik itu golongan-golongan serpihan yang sepatutnya kita abaikan saja. Ya, jadi pentingnya di sini tauhidul ummah. Ya. Ha, kita menyatukan umat Islam agar kita tidak berpecah belah. Kita mungkin ber, boleh berselisih faham, kita mungkin boleh ber, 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 bertukar apa? berkhilaf pendapat. Ya kita mungkin boleh berkhilaf pendapat namun perlu jaga kita kepada kesatuan ummah itu sendiri. Sebenarnya tuan-tuan, kalau kita lihat kita bersetuju atas banyak perkara. Betul. Ya, solat Zuhur empat juga. Betul. Awak empat saya empat, solat Asar empat juga. Awak empat, saya empat melainkan kalau musafir. Ya. <laughs> ha, tapi bila kita lebih menjurumus, lebih fokus kepada permasalahan-permasalahan yang kita berbeza pendapat. Jadi tuan-tuan, pentingkan kesatuan ummah dan beradablah sesama sesama kita. Alhamdulillah Ustaz banyak pelajaran yang saya dapat pada hari ini Ustaz. Jadi uh, untuk lebih memberkati majlis kita Ustaz, saya nak menjemput Ustaz untuk membacakan doa Ustaz. Sila. Bismillahirrahmanirrahim Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinnna. wa a'atina wa la tahrimna وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الحمد لله سيحارية له ريكا في <applause> الشام في هذا الكتاب Uh, daripada surah Al-Imran muka surat 59 dan 60 Moga-moga kita dapat manfaat Hasil daripada ulang kaji kita pada hari ini Dan sudah pasti kita semua sentiasa dahagakan ilmu Al-Quran Alhamdulillah Untuk itu saya juga mengajak kepada para penonton Untuk sama-sama dalam uh, tabung gerakan Al-Quran uh, Boleh uh, scan, uh, kita sediakan QR Code di situ Untuk sama-sama kita kembangkan Uh, masyarakat kita lagi dekatkan masyarakat kita lagi dengan ilmu-ilmu al-Quran dari Alhamdulillah terima kasih juga pada Dr. Arif Musa uh, selaku kita kata uh, yang telah merumuskan ataupun mengajukan soalan-soalan yang menarik untuk sama sekali dijawab oleh Syekh Abdullah Bukhari dan sehingga kita bertemu lagi pada masa yang akan datang dalam My Quran Time Quran Solat dan Infaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.